sudah tidur. Ini mengantuk betul ni. Ya, belum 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 mama. Belum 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 belum. Aduh. Malam tadi jaga ke? Eh, pada mama. Tengok dia surut tak mana-mana, tak nampak tu. Tengok, tengok, tengok dia nak menyorok lagi. Nampak. Ya. Dia nak nyorok nampak. Habit dia nampak. It's a bad habit. Jika anda gembira tepuk tangan, yeah yeah. Jika anda gembira tepuk tangan, yeah yeah. Anda memang gemuk, anda memang gemuk dan comel. Menyesal dia rasanya kot. Aduh, sayang Ipi. Mana Ipi mama ni? Nak tayang Ipi. Marah boboi mama nanti. Jangan sorok tempat-tempat tersembunyi sangat. Nanti mama susah nak cari. Dengar tak tu? Dengar tak? Dengar tak? Ini tengok. Nampak. Dia cari. Mana dia nak pergi? Cuba tengok. Mana dia nak pergi? Dia tengok tu. Mana dia nak pergi? Tengok tu. Dia dekat tengah mama lah. Ni. Tu kawan awak.